24. Ape. B4. Bear. C4. Cockatoo. D4. Deer. E4. Elephant. F4. Flamingo. G4. Giraffe. H4. Horse. I4. Iguana. J4. Jaguar. K4. Kangaroo. L4. Lion. M4. Monkey. N4. Numbat. O4. Owl. P4. Peacock. Q4. Quail. R4. Rabbit. S4. Snake. T4. Tortoise. U4. Uriel. V4. Vulture. W4. Wolf. Y4. Yak. Z4. Zebra.